Hey brother, mas bro, kita lihat jalan rock fishing mancing. Kan puhing, berangai cewut. Rek kah? Wih, lihat sini bro. Kampala. Kampala, jos gandos. Bala. Giliran di pit. Wah, oh, teh belida tengah sana. Giliran di video malah sepi. Nah, kan narik kan. Tuh, tuh, tuh. Yang kecil, yang kecil. Strike. Ayo, mantap. Pala. Mantap. Mantap. Mantap view-nya, Bang. Yo.